Pada hari ini saya dengan pasukan FINAS telah membentangkan dan menceritakan tentang apakah perubahan-perubahan dasar yang terlibat tergandung dalam akta tersebut Yang pertama mungkin saya boleh kongsikan adalah tentang akta FINAS ini sebenarnya kita tumpu kepada aktiviti-aktiviti pengamaran Iaitu pengeluaran, pengedaran dan untuk pemameran ni kita masih tumpu pada pawagam dan karaoke dan untuk OTT kita tak masih sentuh lagi di mana kita akan menunggu uh, uh, direction daripada kementerian. Uh, tentang aktiviti penggambaran ini sebenarnya akta ini adalah untuk melindungi pekerja-pekerja di belakang tabir, kru, pelakon, uh, director, scriptwriter dan sebagainya iaitu tentang pembangunan industri perfilman tersebut. Di sinilah di mana sesuatu projek memerlukan permit penggambaran, pelesenan untuk kita mewartakan di mana pekerja-pekerja ini ada dapat pembelaan dan juga tempat untuk mengadu apabila terjadinya sesuatu perkara. Di sinilah di mana contoh seperti kita menggalakkan orang-orang industri, mengadakan ataupun mencarun dalam sokso KWSP adakan standard contracts supaya pekerjaan mereka terbenda di mana adanya klosak-klosak untuk maksimumnya kerja dalam sehari dan sebagainya. So akta ini tidak uh, merangkumi ataupun tidak menyentuh tentang isu-isu konten. -isu konten uh, ataupun penapisan berada di bawah lembaga penapisan di bawah KDN dan juga konten kod. So akta fitness ini tak menyentuh tentang kreativiti. So, akta finans baru adalah untuk menggalakkan lagi kreativiti dan melindungkan ataupun uh, menjamin uh, supaya pekerja-pekerja ini terbela, terlindungi dan juga kreativiti mereka boleh berkembang. Itu yang kita inginkan. So dalam erti uh, kata lain, akta ini adalah untuk mempersiapkan kita, especially untuk uh, masa hadapan di mana banyak penggunaan. AI banyak penggunaan digital platform-platform baru seperti streaming OTT pun akan lebih berkembang di sinilah di mana akta ini akan dapat berfungsi untuk memantau dan membantu pembangunan industri ke arah yang lebih cemerlang